Okey, mari kita mengalu-alukan kedatangan calon kita, Saudara Harrison Yao. Ya, dengan menyatakan sokongan kepada beliau. Mari kita doakan reformasi! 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 Terima kasih. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, saudara dan saudari sekalian, 16 hari bulan April, hari Sabtu yang akan datang ini, semua kita akan menentukan masa depan nasib semua rakyat di Sarawak, di mana kita akan memilih sama ada kita akan atau mau teruskan dengan kerajaan Tan Mahmud yang sudah memimpin kita 30 tahun yang lalu sudah, atau kita mau satu kerajaan yang baru yang dapat jamin tidak akan ada rasuah, tidak akan penyalahgunaan kuasa dan mencuri hasil-hasil negeri Sarawak. Itulah pilihan tuan-tuan dan puan-puan akan buat pada 16 hari bulan April ini, yaitu hari Sabtu yang akan datang ini. Saudara dan saudari sekalian, saya ingin merayu kepada tuan-tuan dan puan-puan semua supaya kita bersama-sama mengundi dan untuk mendapati kerajaan yang baru di Sarawak, satu kerajaan yang akan mempertahankan hak-hak semua rakyat, tidak pilih bangsa, agama, kaum, dan kita akan adil kepada semua rakyat-rakyat kita. Bukan seperti sekarang, seperti tuan-tuan dan puan-puan, atau saya pun memang dari Kelangusan sendiri juga. Saya tahu dalam tahun 70-an, 80-an, 90-an, kalau kita jalan di Pekan Long Lama sini, memang penuh rakyat di Long Lama sini. Bisnes kita pun maju dan itu sangat baik. Tapi lama-kelamaan kita tengok Long Lama sekarang, kawasan kita Kelangusan sekarang, walaupun berbilion-bilion hasil yang didapati oleh kerajaan dari kawasan kita Kelangusan, tuan-tuan dan puan-puan, saya tak perlu katakan atau beritahu kepada tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Jalan sajalah dari Miri datang ke Long Lama, jalan sajalah dari Long Lama pergi Miri. Apakah kena jalan kita masih kebanyakan jalan balak? Walaupun kita sudah merdeka dari tahun 63 dulu sampai sekarang, jalan yang dibuat pun walaupun dijanjikan tiap-tiap tahun atau tiap-tiap pilihan raya, walaupun peruntukan ada diberi atau dijanji oleh Barisan Nasional, tapi apa yang kita lihat sampai hari ini masih jalan yang berlubang-lubang. Kualiti jalan pun tambah lama tambah teruk. Inilah apa yang kita dalam parti Pakatan Rakyat katakan akibat rasuah kerana salah penggunaan kuasa itu. Tuan-tuan dan puan tahu kan? Semua kontrak jalan-jalan, jalan lapor dari Long sampai Long Lama, ini telah diberi kepada Sekretariat CMS. Apa yang mereka buat? Dia sub sama company yang lain. Apa yang mereka dapat? Mereka dapat berjuta-juta uang. Siapa yang bayar? Kita rakyat semua yang bayar. Apa yang dibuat? Jalan berlubang-lubang. Pakai 1 minggu, sudah tak dapat pakai lagi. Susah dapat pakai lagi. Inilah yang bukti dia, tuan-tuan dan puan sendiri tahu apa yang mereka lakukan di bawah kerajaan Barisan Nasional ini. Dan kalau kita pergi di kampung-kampung di hulu Kelangusan ini, sampai sekarang kita juga masih pakai jalan balak. Kita semua sudah pergi di tempat-tempat lain di Malaysia, sedangkan di Sarawak sini sendiri, sampai kampung pun kita lihat banyak jalan yang baiklah yang kita lihat. Tetapi apakah sebab kita di Kelangusan ini
tidak dipedulikan oleh kerajaan Barisan Nasional. Jadi inilah patut masanya kita mengajar Barisan Nasional supaya mereka jangan lagi angkuh, jangan lagi sombong kepada rakyat. Dan kita tukarlah supaya kita ada satu kerajaan yang adil, yang dapat memberi kita pembangunan yang betul-betul menghasil dan memberi keuntungan kepada rakyat semua. Dan juga tuan-tuan dan puan-puan, Sarawak memang satu negeri yang begitu kaya. Kita ada kayu balak, kita ada tanah yang luas, minyak, gas, dan semua. Penduduk di Sarawak pun satu negeri yang tidak ramai penduduk. Kalau kita bagi hasil kita sama-sama secara adil, dan kalau tidak ada rasuah oleh pemimpin-pemimpin Barisan Nasional, tentu tuan-tuan dan puan-puan, kita akan boleh buat banyak proyek pembangunan untuk rakyat. Inilah beza dia antara kita kerajaan Pakatan Rakyat dan Barisan Nasional. Jangan takut saudara-saudari, beranilah untuk menukarkan kerajaan kepada kerajaan yang baru. Sebab kita sudah melihat, kita sudah banyak bukti yang kita tahu sendiri cara Barisan Nasional sudah menipu kita. Tuan-tuan dan puan-puan, saya percaya kita semua juga tahu baru-baru ini report-report yang telah dibuat terhadap Taib Mahmud, pemimpin kita di negeri Sarawak. Laporan polis telah dibuat tentang penyalahan guna kuasa beliau. Laporan juga secara resmi telah dibuat kepada MACC, anti rasuah, badan anti rasuah. Tetapi malangnya sampai hari ini Taib Mahmud sendiri pun tidak berani mengambil tindakan atau menafikan penglibatan beliau dalam kes-kes rasuah, salah penggunaan dan penipuan harta hasil rakyat negeri Sarawak sini. Dan juga malangnya pihak anti rasuah MACC pun sampai hari ini tak dapat bertindak terhadap beliau. Dan inilah kita tidak mau, sebab-sebab utama yang kita mesti membuang Barisan Nasional itu dalam pilihan raya yang akan datang ini. Sebab kalau kita masih mengundi mereka, mengundi calon Barisan Nasional, itulah yang akan jadi. Sebab lihatlah, walaupun Taib Mahmud beberapa kali mengatakan atau berjanji akan meletak jawatan dan kepada orang yang baru, kita lihatlah tuan-tuan dan puan-puan, beliau sampai hari ini tidak ada hasrat, tidak ada tunjuk atau petunjuk di mana beliau akan letak jawatan. Berarti jikalau Barisan Nasional masih dipilih sebagai kerajaan negeri Sarawak, rasuah, penyalahan guna kuasa ini, pencurian, perompakan hasil kita negeri Sarawak akan berterusan sampai lama-lamanya. Siapa yang rugi? Kita Sarawak. Sebab dari itulah proyek-proyek atau peruntukan-peruntukan hilang, lenyap oleh Barisan Nasional di negeri Sarawak sini. Itulah saya minta tuan-tuan dan puan-puan, bersama-sama kami dalam Pakatan Rakyat haruslah tendang Barisan Nasional keluar. Buatlah mereka sebagai parti pembangkang seperti di negeri Selangor atau di Pulau Pinang. Tuan-tuan dan puan-puan, jangan takut. Lihat sajalah di Selangor, lihat sajalah di Penang, di Kedah, di Kelantan, di mana penduduk-penduduk di sana, di negeri-negeri tersebut sudah berani menendangkan Barisan Nasional, menukarkan Barisan Nasional dengan kerajaan baru, kerajaan Pakatan Rakyat. Tidak ada sekolah, tidak ada hospital, tidak ada klinik, tidak ada jalan, tidak ada airport yang ditutup. Sebenarnya selepas penukaran kerajaan di negeri-negeri tersebut, kita sendiri lihat ekonomi mereka pun membangun lebih pesat lagi dari masa Barisan Nasional memimpin negeri-negeri yang berkenaan. Jadi itulah contoh-contoh yang begitu jelas yang kita boleh lihat, bukti-bukti yang kita boleh lihat bahwa asal kita berani membawa atau membuat perubahan, tentunya rakyat akan beruntung.
Jadi itulah kita dalam Parti Pakatan Rakyat, memang inilah janji kita kepada kerajaan. Kami dalam Pakatan Rakyat pada pilihan raya sekali ini bukan hasrat kita menjadi sebuah parti pembangkang selepas pilihan raya. Tujuan kita utama ialah untuk menukar kerajaan Barisan Nasional. Kita yang akan jadi kerajaan dan Barisan Nasional yang akan jadi pembangkang. Dan itulah kami yang merayu kepada tuan-tuan dan puan-puan, kita bersama-sama membersihkan, menyelamatkan negeri Sarawak ini terus selepas pilihan raya ini.